Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Cikgu Syafiq. Hari ini saya akan berkongsi mengenai cara menggunakan Kami Extension di dalam Google Classroom. Kami Extension ini adalah salah satu daripada Google Extension yang boleh memudahkan guru untuk menyemak hasil kerja murid. Okey. Saya akan mulakan dengan cara install dahulu. Cara install Kami Extension. Kita typekan Kami Extension. Then option, tekan enter. Okay, kami for Google Chrome, tekan sini. Kita sampai ke Chrome Web Store. Kami for Google Chrome, kita tekankan add to Chrome. Add kami for, okay, add extension. Tunggu. Dia akan muncul atas ni. Kami for Google Chrome has been added to Chrome. Use this extension by clicking on this icon. Okay. Kami login or sign up with Google, with Microsoft or with email. Okay. Saya tekan with Google. Okay. Kalau saya, dia terus pergi ke sini sebab saya dah sign up. Kalau yang belum sign up, kena sign up dulu. Barulah dia akan tunjuk ke page ini. Okay. Cara menggunakan Kami Extension di dalam Google Classroom. Okay, kita buka dulu student work dalam kelas kita. Kita buka macam ni, kita pilih seorang dulu. Okay. Nah, yang ni saya dah buka menggunakan Kami, dah grad with Kami, jadi dia akan buka terus kepada Kami ni ya. Tapi kalau belum, tekan grad with Kami yang di hujung. Ini saya guna drawing tablet ni bagi mudah untuk saya menyemak. Okey, tengok ni perubahan bentuk dan saiz lilin selepas 30 minit. Okey, kita guna drawing. Okey, kita ambil pen merah. Ini jawapan dia betul. Okey, yang kedua, perubahan bentuk dan rupa roti selepas 10 hari. Okey, betul juga ni. Okay, tandakan betul. Okay, perubahan bentuk dan saiz balon selepas 3 hari. Ini pun betul. Okay. Jadi ada, okay, ada 3 soalan. Semua betul. Jadi 3 markah. 3 markah. Okay, di tepi ni dah tengok. Tepi ni ada grade dia. Kita letakkan 3. 3. Okay. Daripada 3. Okey. Lepas tu kalau kita nak masukkan contohnya stiker kita ke, saya dah sedia siap-siap dalam folder saya. Okey, ni daripada Bitmoji ni. Letakkanlah. Excellent. Betul semua kan? Excellent. Kita boleh letak di mana-mana kita nak. Okey, alright. Okay, kalau dah, kita boleh return pada murid. Tekan return. Return work to one student. Okay, returning. Okay. Okay, ni dah return dah ni. Okay. Tengok yang lain dulu. Kita pilih seorang lagi. Loading. Dia akan ambil masa sedikit sebab dia akan convertkan tugasan ni dalam bentuk Kami. Saya akan tunjukkan 3 cara untuk menyemak hasil kerja murid dalam Google Classroom ni. Yang pertama tadi kita dah gunakan tulisan, contohnya tulisan. Okay. Apabila masa bertambah, bentuk lilin jadi tidak sekata dan saiznya mengecil. Ni salah. Jadi kita guna drawing dulu. Bangkah. Okey. Jawapan yang betul dia. Okey. Kita letakkan jawapan yang betul. Kita guna tulisan kita. Perubahan keadaan lilin selepas 30 minit.
Oke, ini menggunakan tulisan kita. Oke, yang kedua, saya tunjukkan. Ha. Tengok dulu. Apabila hari bertambah, bentuk roti menjadi buruk. Ha, ini pun salah. Jadi kita gunakan text box. Ha, kita tekan sini. Oke, kita typekan jawapan yang betul. Typekan perubahan keadaan roti selepas 10 hari. Okey. Itu cara yang kedua. Kita guna text box. Okay, kita nak alihkan dia. Kita tunggu simbol. Kita jumpa simbol. Okey dah, kita simbol. Kita tarik dia. Okey, mana kita nak. Kita boleh guna anak panah ataupun kita boleh gunakan select annotation ni. Ha, boleh juga digerakkan. Okey. Ini kita guna text box. Okey. Cara yang ketiga, kita boleh gunakan comment. Ha, comment, kita cari comment di sini. Ha, ni ada comment, tekan comment, kena tekan di tempat yang kita nak, dia akan muncul box comment ni. Dia letakkan, typekan di selepas 10 hari. Okey, nah ini komen ya untuk ni. Okey, komen ni juga kita boleh masukkan ke dalam comment bank. Supaya kita boleh guna lagi ayat yang sama. Kita copy dia. Copy, buka ke comment bank. Okey, add to comment. Pastekan. Paste. Okey, add. Okay, jadi dia dah masuk ke sini. Ha, nanti kita boleh guna ayat yang sama kalau kita jumpa lagi kesalahan yang sama. Okay. Okay. Yang ketiga, apabila hari bertambah, bentuk balon menjadi kecil. Ini salah. Jadi kita ambil drawing, kita pangkah, pangkah. Okay. Jadi saya nak guna komen. Saya nak guna komen yang dah ada lah. Komen, tekan sini. Okay. Jadi pergi ke comment bank, kita cari di mana kita nak guna. Okey, contohnya ini. Okey, dia masuk. Alright, tekankan paste. Okey, jadi dah terus di situ. Okey, jadi ada tiga cara: tulis, text box, dan tadi komen. Okey. Kita boleh return, tapi saya belum nak return ni. Saya nak tunjuk fungsi-fungsi yang ada dalam kami. Okey, contohnya satu ni select. Okey. Select ni okay, kita boleh gunakan untuk kita nak ubah size font ke ataupun kita nak ubah kedudukan dia ni. Okey, hand tool kita boleh gerakkan. Okey. Select annotation. Okey. Apa-apa saja yang kita ni tekan, dia boleh gerakkan. Okey. Okey, dictionary, text to speech, markup. Markup, okey, text highlighter. Ah, yang ni tak dapat sebab dia ni bukan PDF betul. Box highlighter, ni dapat. Okey. Box highlighter. Kalau yang ni, kalau word ke PDF yang betul, dia boleh guna. Okay, strike through, underline. Okay, nah, yang ni pun kita boleh ubah warna highlight kita. Ubah warna apa? Hijau. Okay, ubah apa ni? Berapa besar yang kita nak. Okay, kemudian kita tengok text box, kita dah guna equation. Ah, ni untuk matematik boleh guna ni. Banyak equation yang ada. Okey, kita tekan dulu ke luar. Nah, dia akan muncul di situ. Then okey. Kita boleh ubah juga size dia. Okey. Kita tengok drawing. Drawing ni kita boleh stroke thickness, ketebalan. Ketebalan drawing kita, kita boleh ubah ini nipis. Okey, kita nak besarkan sikit.
Kita tekan tebal. Padamkan dia, eraser, padam. Shape. Tengok shape-shape pun ada, apa ada sini. Okay, guna bulat. Okay, tapi kita letak insert line. Garisan pun ada, tarik. Okay, garisan dia ada darjah. Okay, jadi senang untuk yang guna untuk matematik. Okay. Eraser, eraser ni ada on annotation maksudnya. Semua benda dia boleh padam. Ini padam semua. Okay. Drawing and shapes, drawing and shapes sajalah yang dia yang dipadam. Add media. Okay, ada banyak media di sini. Kita boleh masukkan daripada media-media ni ke dalam page ni. Google Drive ada, My Computer. Kita ambil Google Image Search, try dulu lah, tengok. Kita type kan cari lilin contohnya. Okay, kita pilih yang ini. Okay, select. Okay, dia akan muncul. Muncul di bawah ni. Okay, click to drop. Size dia pun boleh di adjust. Alihkan dulu. Okay, tu beginner search. Kita try YouTube. Okay, you can turn on beta. Kena turn on beta dulu. Okay. Stiker pun dia ada sediakan stiker. Macam-macam stiker dia ada. Kita boleh pilih. Okey, contohnya saya nak ambil yang ini. Alright. Bawa dia click to drop. Ah, dia kecil. Yang ni macam mana? Okey, lebih mudah guna anak panah. Okay. Tarik dia, supaya dia besar. Okay. Ini pun kita boleh rotate. Okay. Signature. Kita boleh tambah kita punya signature. Upload image, draw signature. Okay. Draw signature. Di sini kita boleh sign di sini. Okay, sign. Upload. Okay, pilih yang ni, kita dah ada ni. Insert. Dia kecil, dia besarkan dia. Okay, tarik ke bawah. Okay, kita dah dapat masukkan signature kita ke dalam ni. Okay, toggle. Nah, ini description saja. Okay, yang atas ni pula open file, share document, okay, open file. Yang boleh open file daripada banyak tempat. Okay, share, print, save, download, menu. Okay, di menu ni speed merge, jump to page, restore. Okay, rotate. Ni kalau ada murid bagi gambar terbalik-balik kan, guna ni rotate clockwise, counter clockwise, one page view, two page view. Oh, yang ni memang tak ada perubahan. Tak ada perubahan sebab dia satu page sahaja. Okay, presentation mode. Terus satu page sahaja, yang lain benda lain tak ada untuk present. Hide comment, comment tu boleh di hide. Undo, okay. Kalau ada yang salah, kita boleh undo. Redo pun ada. Okay. Toggle sidebar di sini.
Ni page-page yang ada lah, dia akan tunjuk di sini. Summary. Okey. Kemudian kita tambah. Okey, kita letakkan markah dia. Apa tadi? Kosong. Tak kosong. Dan boleh juga letakkan private comment di sini. Okey. Begitulah tadi cara penggunaan Kami extension dalam Google Classroom. Dan lebih mudah lagi kalau digabungkan dengan penggunaan drawing tablet. Saya dah terangkan mengenai drawing tablet dalam video saya yang sebelum ini. Saya terangkan mengenai cara install, cara setting dan bagaimana saya menggunakan drawing tablet tersebut dalam PDP online saya. Okey, siapa yang belum tengok boleh tengok video tu nanti. Sekian sahaja daripada saya. Semoga perkongsian ini bermanfaat kepada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.